Assalamualaikum semua. Lama kita tak bersiaran dalam channel Ilyas Mabuk. So, hari ni daripada Bandar Tuzon, macam biasa masalah di Bandar Tuzon ni ular sawa lah. Tapi kali ni special. Ular sawa pergi ke Klinik Kesihatan Malaysia, cawangan Bandar Tuzon, nak check COVID kot. Jadi sebab KKM di Bandar Tuzon ialah salah satu tempat pusat untuk kita tengok ada COVID atau tidak. Dan hari ni ular sawa datang mungkin nak tengok ular ni, nak tengok dia kena COVID ke atau tidak. So sama-sama kita tengok video ni. Apa khabar semua? Jangan lupa tekan butang subscribe dan butang loceng untuk dapatkan video terbaru daripada Ilyas Semabuk. Dan dia ada ular sawa, dia tak mampu melawan. Alhamdulillah dapat kepala dah. Ni mama. Ya, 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 ya. Ayo. 1 2 3 tarik lagi. Alhamdulillah selesai.